Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda semua mesti mengenali jentera ini kerana jentera ini merupakan kereta pacuan empat roda yang diperkenalkan Pro2 iaitu Pro2 Kembara. I like this. This is cute. <laughs> Ia adalah pacuan 4 roda ASR pertama yang dikeluarkan Produa kemara mula dikeluarkan pada tahun 1998 sehingga tahun 2008 dan memberi laluan kepada penggantinya iaitu Produa Nautica. Jentera ini adalah melalui model Daihatsu Terios seperti mana usaha sama Produa dan Daihatsu yang terjalin sejak Produa mula ditubuhkan. Kembara berasaskan kepada generasi pertama dan Nautica berasaskan kepada generasi kedua Daihatsu Terios. Apakah formula yang dipakai sehingga gembara ini menjadi luar biasa dan pernah diangkat sebagai XUV rakyat? Yang pertama, kereta ini buatan Malaysia. Bila diperbuat di Malaysia, maka banyak cukai-cukai yang dapat di-cut off. Yang kedua, pakej harga yang tersangat murah itu sekitar RM43,000 saja jika dibandingkan dengan pacuan empat roda yang lain. Yang ketiga, alat gantinya sangat mudah diperolehi. Yang keempat, ia merupakan antara SUV yang senang untuk dikendalikan. Anda hanya perlu tekan satu switch saja untuk ke mod pacuan empat roda. This is something else. Kebanyakan SUV pada masa itu menggunakan tombol gear kedua yang menunjukkan 2H keadaan biasa, 4H mod pacuan 4 roda dalam aplikasi normal, 4L mod pacuan 4 roda dengan nisbah penurunan yang besar dan N untuk mod neutral. Ini memerlukan pengetahuan teknikal dan latihan untuk menguasai kereta berjenis pacuan 4 roda ini. Jadi tidak hairanlah kenapa Pro 2 kembara sangat popular. Kembara dibekalkan dengan enjin 1.3 HCEJ 4 silinder single overhead cam 16 valve yang mampu menghasilkan 83 horsepower kuasa maksima dan 105 Newton meter torque. Ia kemudian digantikan dengan enjin DVVT 16 valve pada tahun 2003 yang menaikkan kuasa kepada 86 horsepower dan 120 newton meter torque. Enjin K3VE ini terus digunakan di dalam kereta paling popular iaitu MyV. Kembara cukup stabil kerana ia menggunakan chassis monocoque dan bukannya ladder frame seperti kebanyakan pacuan empat roda yang lain. Sistem transmisi yang digunakan oleh kembara ada dua pilihan iaitu lima kelajuan manual dan empat kelajuan otomatik. Kotak gear manual sememangnya lebih menjimatkan. Enjinnya cukup responsif tetapi sedikit bising sewaktu memecut. Rasa-rasanya SUV lain pun sama kot. Gembara cukup sesuai untuk aktiviti lasak kerana jarak kelegaan bumi yang tinggi iaitu 19.5 cm membolehkan jentera ini untuk masuk hutan atau meredah banjir. Okey, kita cerita sedikit tentang dalaman jentera ini. Dalamannya luas sedikit jika dibandingkan dengan Kancil. Kau orang bayangkan Kancil, kau bayangkan dia luas sedikit daripada dalaman Kancil. Tempat duduk belakang boleh dijatuhkan 60 40 untuk menambahkan ruang bagasi. Pro2 kembara diperkenalkan dan dijual dengan variasi pertama pada tahun 1998 dengan model EX, manual dengan aksesori basic, GX, manual dengan aksesori penuh tetapi tiada airbags dan ABS dan EZ, transmisi automatik dengan aksesori penuh tetapi tiada airbags dan ABS. Kembara variasi kedua pada tahun 2003. engine DVVT. I have DVVT. People with DVVT move faster and go further than ever imagined. It is the future. It is our yeah. destiny. Yeah. Exceptional overtaking power. Improved fuel economy. The new Kumbara DVVT. Welcome to the future. Kembara variasi kedua ini didatangkan dengan model EX, GX, EZ dan ada satu lagi tambahan iaitu model EZS. EZS adalah transmisi automatik dengan aksesori penuh dan ditambahkan dengan airbag dan ABS. Kesemua model kembara ini menggunakan suntikan bahan api petrol dan EFI injection. Ha, zaman ni dah tak ada dah carburetor. Semuanya beralih kepada electronic fuel injection. Kita beralih kepada tahun 2008 di mana pro kembara ditamatkan dan digantikan dengan Pro2 Nautica. Because a four wheel drive shouldn't feel like you're driving a bus. Won't take up two parking spots. Shouldn't drive you up the wall. But up a hill. the ideal four wheel drive the perodua nautica ia dibekalkan dengan enjin 1.5 dan jentera ini tidak diperbuat di malaysia perodua nautica adalah daihatsu terios yang diimport dari jepun dan beza antara nautica dan terios adalah logo dan emblem sahaja logo daihatsu terios ditukar kepada perodua nautica keputusan perodua mengimport terus dan harga sekitar RM89,000 menjadikan satu kegagalan besar dalam sejarah Produa. Penjualan Toyota Rush pada waktu pelancaran Produa Nautica juga menyumbang kepada kegagalan kerana Toyota Rush juga sama juga dengan Daihatsu Terios dan sama juga dengan Produa Nautica dan harga pun um, tak kurang beza. Sepanjang Produa Nautica dikeluarkan hanya 489 buah sahaja berjaya dijual. Jika pro membina SUV ini di Malaysia, pasti ada perubahan reka bentuk dan harga lebih murah dapat ditawarkan. Tidak mustahil SUV ini berjaya mengantasi pesaingnya. Sekian sahaja perkongsian saya pada kali ini. Stay safe at home. Daftarkan diri anda untuk pengambilan vaksin di MySejahtera. Sama-sama kita perangi wabak COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh